5 universiti awam yang akan menjadi perintis bagi pendekatan baru purata nilai grade keseluruhan berintegrasi ICGPA bermula bulan hadapan adalah Universiti Kebangsaan Malaysia, Universiti Teknologi MARA, Universiti Malaysia Terengganu, Universiti Malaysia Pahang dan Universiti Malaysia Kelantan. Ia akan dijalan dalam fakulti-fakulti yang terpilih dalam setiap universiti terlibat. Menteri Pendidikan Tinggi Datuk Seri Idris Jusoh berkata, ICGPA ialah inisiatif kerajaan bawah lonjakan satu dalam Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia 2015 hingga 2025 Pendidikan Tinggi. Dengan kejayaan program ini, pilot projek satu fakulti mungkin dia kembang kepada lima fakulti di universiti tersebut dan kembangkan kepada lebih banyak universiti lagi dan ia perkembangan. Mungkin kita lihat pemantapannya sekurang-kurang 3 tahun kita melihat pasal pengubah suaian, cara pelaksanaan pendedahan kepada pejarah-pejarah, sistem universiti yang perlu diubah. Saya rasa minimum perlu masa kurang 3 tahun juga untuk dimantapkan. ICGPA diyakini akan melahirkan pelajar yang holistik, berkeusahawanan dan seimbang. Ia juga membolehkan graduan mendapat pekerjaan selari dengan kehendak majikan. ICGPA telah dikaji pada tahun 2009 dengan perkembangan metodologi sejak tahun 2011 melalui kolaborasi antara pakar-pakar daripada universiti awam termasuk UKM dan UiTM. Datuk Seri Idris ditemui dalam majlis ramah mesra dengan warga kementeriannya di Putrajaya. Yeah.